Recording is on. Alright, so kita kembali kepada rancangan VB, Visual Basic. Yang tadi tu tiba-tiba tak aci kan. Okay, kita kembali online. Soalan tadi apa? Visual Basic boleh, kalau Mac OS boleh tak? Boleh, insyaAllah. Okay. Apa lagi ya? Ni dah. Kemudian kita tengok dia punya course summary dalam UFuture. So benda ni ada sama saja dalam masuk dalam UiTM Curriculum Management boleh cari dalam ni kan. Okay, aims.uitm.my. Okay, dalam ni. Sekejap. Sekejap, sorry. Okay, semula. Nampak skrin kan? Okay. Nampak. Okay, pergi dekat courses ITT CSC301. Okay, so ada CSC301 Visual Programming. Okay, so kita ada kat sini. So benda ni dia tarik data yang sama dalam UFuture. Okay. Data sebenarnya dalam UFuture ke dalam ni sebenarnya. Okay, this course covers an introduction to Visual Basic software package. Visual Basic is used to design Windows application. VB codes and singkatannya daripada VB ya. VB codes and experiment will be introduced during the design phase of Windows application. The aim of this course is to enable students to develop visual application, become familiar with visual development environment, and use its facilities to build the application. Okay, so kita ada tiga course learning outcome. CLO1 explain the concept of object properties and method of visual programming. CLO2 course learning outcome second is manipulate the principle, method and techniques in modules construction. And last, CLO3 discuss problem solving methodology and implementation of data management techniques in programming language. So we have 8 chapters. Okay, first is introduction to VB, and then kita belajar second variable constant and calculation. Decision and condition on chapter 3, menu function subroutine multiform in chapter 4, list loop and printing chapter 5. Chapter 6 kita pergi yang menarik sikit, array, macam mana nak buat array. Alright, and then data file on chapter 7 last kali untuk kita main dengan database. Alright, so database apa yang kamu dah familiar? IBM. Oh, line slow saya dapat mesej dekat Telegram, line slow. Line saya slow ke? Line kamu slow? Line saya. Line kamu. Takut saya yang slow semua orang tak dapat kan? Okey, tak apa, saya dah record tadi. Recording kita pun tadi dah kena hack tadi kan. Okay. So we go to nanti tu ada lagi. Assessment. Kalau tak ada PKP kan, tak kena lockdown, tak PKPB kita ni. So kalau tak ada MCO ni, tak ada pandemik ni, so kita buat 60-40 lah. Ada final exam. Tapi untuk semester ni macam semester lepas lah kan, ada pandemik ni, kita terpaksa buat gantikan final exam dengan final assessment. So kita buat pada week 15. Okay, so kita limitkan assessment kepada 4 sahaja untuk musim PKP ni. Saya tengok sini dah ada 2, 4, 5 kan, 5 assessment campur final, 6. So 6 tu nanti kita tukarkan jadi 4 sahaja kan. So, projek ada 2 group projek. Exercise, test dengan test. Portion dia 20, 10, 5. Okay, textbook dari situ saya send ebook. Tapi ni bukan textbook tapi boleh guna untuk alright. Apa ni?
Mana kamu punya tu? Mana ni? Okey, sini. Buku. Forward. Ini ya. Okey, so adalah benda nak baca kan? Beres. Ada apa-apa soalan sebelum kita start kepada you future? Belum lagi, sir. Ada soalan lagi. Okey, cantik. So, kita pergi tengok course content ada apa. Ada tak lecturer share? Okey. So kalau dia share, dia tak lock lah. Saya assume macam tu lah. Kan? Okey. Kalau dia tak nak share, dia lock macam Sazmi ni. Sazmi. Ni Ridwan pun lock. Okey. So kita nak pilih yang mana agak-agak. Saya ambil daripada Jasin lah. Jasin punya Sir Zainal. Okay, so ada si ni temuan. Download. Kamu boleh download sendiri nanti? Boleh. Okay. Dia pun ambil daripada lecturer nama Meda Hazrati kan? Rahat. Jalan je. Introduction to Visual Basic. So ada introduction to VB. Writing Windows application in VB, programming language, the object model, writing VB project, planning the project, setting the properties, writing the code, run, save, open, modify, print project, finding and fixing error. Okay, so banyak pula mesej lecturer ni kan. Saya boleh pindah ni kan. Boleh pindah apa? Ni yang tadi kelas tadi. Saya pindahkan benda ni ke tempat lain. Kan. Betul. Alamak. Pindahkan ke sini. Dia tak keluar kot. Tak ada. Ke dia tak mesej lah. What is VB? Oh lah. Ni apa ni? Next ke apa? Tak apa. VB a programming language and environment developed by Microsoft based on basic language. Visual Basic was one of the first product to provide graphical programming environment and a paint metaphor for developing user interfaces. Instead of worrying about syntax detail, the Visual Basic programmer can add a substantial amount of code simply by dragging and dropping control such as button and dialog box and then defining their appearance and behavior. Although not a true object-oriented programming language in the strictest sense, Visual Basic nevertheless has an object-oriented philosophy. Dia pun pakai juga object-oriented. It is sometimes called an event-driven language because each object can react to different events such as a mouse click. Since its launch in 1990, kamu dah lahir belum? Belum. Belum kan? Oh, Visual Basic senior lagi lah. The Visual Basic approach has become the norm. Okay, so the norma lama lah. Kita sekarang norma baru kan. Norm for programming language. Now there are visual environment for many programming language including C. Pernah dengar C?
Nah. Let's say VB ni B lah, B kan. B ada C, ada C++, kan. Apa nama D, E, F ada. Tak ada A ada A. Tak A, tahu. A ada lah. Huruf asal. Ada. Tak, programming tu nama dia ada. A, D, A. Oh. Bukan O. A. Bukan O. A. Ada. Bukan O, D, A. Ada. A ada. Bukan O. Ada. Siapa tu? Dia nama Melayu dia Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah. Kamu ingat saya temerang ke? Ada. Dia the first programming lah. Kan? Ada love list. Muka dia pun ada. Ni. Ni ada. Okay. So English Mathematician and Mathematics. So dia buat kerja dengan Charles Babbage. Kenal Charles Babbage? Tak. Yang keluar Tak. nama artificial engine. Kamu ni. Kamu tak ada CSC301 ke? Ada. Apa yang ambil warna? Ada. Aduh. Ada. Ada kan Charles Babbage. Kan? Lebih Wan. Program dia sendiri. Siapa telefon? Sekejap saya angkat call. Hello, Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Lebih tak Tuhan ni. Sikit je. Sikit. Saya bagi salam ke dia bagi salam ni? Jawab. Saya bagi salam. Dia kata sorry saya orang Cina. Tuan jawab je lah. salam. Waalaikumsalam kan. Okay. So ada kemudian B basic kan? Programming basic kan? Lepas tu programming C. Betul. A, B, C lah. C programming. C programming, wiki. Biasanya belajar sejarah. Kita belajar sejarah ni. Kan? Bukan C dulu, B dulu. Okey, nampak dah tulis tu. Nampak? Nampak. Salsa tu. Bell lab. Ada programming B, ya kan? Programming B. Sebelum C ada B. So sebelum B ada tak? Ada. A. Ada. Ada. Okay. BCPL kan? BCPL, apa sangat BCPL? Okay. Continue. Sama lah, 2 hari kan? 1919, ada Java, Pascal, Pascal, dah ada movie ya, Pascal? Betul. Ada. Ada download? Kita Dah. tengok dekat ni je. Kan? Okay, VB is sometimes called a rapid application development (RAD) system because it enable programmer to quickly build prototype application. Panjang lah cerita dia. Tak boleh kan? Oh, dia kena tekan-tekan tu baru keluar grafik. Alright, so yang ini kita punya, kita tengok sikit apa macam mana bentuk VB ni. Dipanggil Windows Graphical User Interface ni, GUI. So yang ni Windows XP kan? Macam ni Windows XP kan? You good. 98 je. Yang first slide saya tadi Windows 98 kan? Lagi lama kan? Okay, tapi dia punya ni semua ni sama je, dia ada label, dia ada text box kan? Label ni yang kita nak tulis lah.
Text box ni yang untuk kita input kan. And then kita ada radio button dengan text box. Apa beza radio button dengan text box? Radio button boleh pilih satu, chatbot boleh pilih banyak. So radio button ni female, text box ni male. Betul. Betul, betul kan. Tapi kan, so radio button female lah, dia tak boleh kahwin lebih daripada satu, pilih satu je. Kan chatbot ni kamu boleh pilih klik. Okay, dah cukup 4 kan, boleh. Alright. Kita ada picture box and then kita ada button ataupun command button. Kita ada frame, macam-macam ni kan. Okay, so Windows ni kita panggil sebagai form, element, control. Sebelah sini control, gambar sekejap. Pointer, nampak saya punya ni jalan tak? Tak, saya dah hilang. Nampak. Mesti nampak kan? Dia punya tu kan dah hilang dia punya ni. Pergi mana? Sini. Okay, ni panggil toolbox. Alright. Tool lain kita ada menu bar, drop down list, okay, group box, list box. Yang ni dalam browser. Sama je kan, dalam browser pun sama ada macam ni kan. Kamu dah pandai lah ni. Zaman sekarang dah ada browser. So programming language BB is an event-driven language, meaning that different windows on the screen can respond to events. So itu maksudnya event-driven. Event is an action that occurs as a result of some user activity. For example, one event is generated when the user clicks a button. So satu klik tu dah jadi satu event, and a different event is generated when the user type character in a dashboard. Dia klik satu, type satu, okay, pangkal pun satu. VB is also object-oriented language, meaning that the programmer create object that the user will use to perform tasks. Object can be a button that the user clicks. Programming object has a predefined set of behavior or setting called properties. It can also perform a predefined set of action called methods. Programmer use different tools to create objects. In VB, these tools are called controls. Okay. Banyak ada object model. Mana ada yang Oh, ni panjang ni. Slide ni panjang daripada slide tadi. Pendek kan sir? Pendek, kena pakai slide yang saya first tadi pakai. The object model, nanti kamu tengok dalam video yang saya record ni untuk kelas yang sebelah. Pendek je dia punya ni. Kan? Dia punya slide dia. Okay. So object ada features, ada object, properties dengan method. Okay, object ataupun thing or noun. Example form and control. Form seperti Windows, control element placed inside a form, text box and button. Properties ni dia tell something about an object. So dia pakai guna adjective. Dia nak name, color, size. So kita panggil dia sebagai properties. So move selalu kita pakai verb kan. Move pula. Methods kita pakai verb. Contohnya move, print, resize can apply to different objects. For example, form1.print. Maksudnya kita suruh printkan dekat form 1 punya object kan. Okay, kemudian kita ada class. Classes are template used to create new object. Classes contain the definition of all available properties, method and event. Each new object created is based on a class. Creating 3 new button makes each button an instance of the button class. Kan? Contohnya kita ada kelas automobile. Kenapa tak sebut automobile? Sebab Melayu kot lah. Automobile. Mobil tu macam Indon pula kan, mobil. Kan? Kereta lah, kelas kereta. Kan? Kelas kereta. Okay. Properties, dia macam mana make. Properties make dia apa? Model apa? Color apa? Year apa kan? So objek dia is individual car. Kan? Ada yang car lain-lain kan? And then method, dia boleh buat apa? Start, stop, speed up, slow down. Kan? Break.
ataupun dia boleh breakdown kan. Biasa kan. Ataupun dia boleh accident method. Event macam car dah sampai, car crash tu event. Accident tu adalah event. Okay. So there are a 3-step process in VB. Okay. Tadi saya buka slide yang tadi dia ada 3 step. Tak cukup satu. So saya tambah satu lagi adalah think. Think yourself lah. Fikir sendirilah. Lu fikirlah sendirian. Kan. 3 tu adalah set up the user interface, define the properties and then create the code. Rupanya 3 yang ini. Siapa yang kelas sebelah tu mai tengok balik sini. Jumpa balik 3 benda tadi yang tak ada. Okay. So planning macam sama juga. Design the user interface macam kelas sebelah tadi. Design the user interface, catch screen name for form and object, plan the properties, write down for object that need to set ataupun change, plan the basic code, procedure that will execute when project runs, event require action to be taken, step by step plan. So programming and use the same 3-step process, define the user interface, create form and control as planned, set the properties, give object name and set attribute, text size, color apa semua. Write the basic code, use basic code to carry out action. Okay. So macam mana nak design the user interface? Set up the form. Ni planning planning the project. Resize the form. Place letak label. Lepas tu lock the control in place. Boleh. Okay, lock ni kita buat waktu last kali kan, after the user interface is designed. Okay. The next step is to set the properties. Okay, setting the properties. Label 1. Okay, letak ada nama dia, message label. Contohlah kat sini. Text blank. Button 1. Name push button. Nampak? Dia punya ni benda-benda yang apa nama macam sintak-sintak ni. Okay. Dia letak saja dekat sebelah tepi belah kanan ni. Kan? Okay. Right. Kita ada label, button ada 2 dan juga form. Form yang ni lah. Ni form. Button dalam form, label dalam form. Okay. Writing the code while the project is running, the user can perform action. This action by the user cause an event to occur. Write code for the event you care about. The event you want to respond to with code is written as event procedure. Will ignore event for which you do not write code. Maybe will automatically name event procedure as the object name and underscore and the name of the event. So nak tahu event tu senang je, dia ada underscore kan dekat objek. When writing the code for your first project, you will use the following remark statement, assignment statement and end statement. So remark statement adalah also known as command, used for the communication. Every procedure should begin with a remark statement. Okay, command tu kita panggil dia sebagai remark statement. So non-executable, automatically color green in editor, begin with an apostrophe. Okay, on a straight line from executable code at the right end of the line of executable code. So contoh kat sini, dia punya remark statement kita ataupun comment kita. Kalau dalam C++ tu kita buat apa? Slash kan? Sir. Betul, betul. Ni kita pakai. Okay. So assignment statement dia pakai apa nama quote unquote kan. Okay. Assign value to a property or variable operate from right to left. Okay. So bagi assignment statement. The value operating on the right side of the equal sign is assigned to the property name of the left on the one. Ni sama dengan apa kan? Kan? Yang kata quote unquote tu untuk text. Text tadi. Okay, text kita pakai macam ni lah, macam C++ kan? Text C dan C pun macam tu kan. Okay, kalau number tak payah letak quote unquote kan. Okay, numeric character do not enclose in
angkut. End statement, last kali stop the execution of project may include in an exit button or exit menu. Exit menu. Banyak lagi tak? Tak banyak lah. Sabar. Kalau nak kata mengantuk, kamu dah duduk atas katil dah kan? Betul. Jangan sampai terpejam je. Pejam mata tak apa, telinga jangan tutup. Baik. Kalau nak tutup, tutup sebelah je telinga supaya dia tak masuk kanan keluar kiri kan. Tapi dia masuk kanan keluar kanan juga kan. Okay, run the project. After finish writing the code, you are ready to run your project. Use one of three methods. Open the run menu and choose start. Press the start button on the toolbar and then press alternate F4 kan untuk start. Betul? Dah tidur lah tu. Press F5. Betul sir. Betul sir. Betul. Saya cakap tadi alternate F4. Alternate F4 apa? Tak apa lah. Nanti try lah sendiri alternate F4 tu apa. Dia shortcut juga. Okay? Shortcut key. Yang F5 untuk shortcut key untuk start command. Macam PowerPoint ni F5 lah. And then save the project. Save the project pun nak kena ajar kamu kan. Kena step 1 apa, step 2 apa, step 3 apa, step 4, 5. Payahnya nak save kan. Kan? Saya ingat kan Ctrl S je kan. Tengok save project banyak. Open the project pun macam susah je kan. Step 1 apa, step 2 apa, step 3. Saya ingat kan open project dah buka tu open je lah kan. Susah je, main TikTok lagi senang daripada WB ni kan. Modify the project, modify je lah. Open, modify, save lah. Kan? Apa lagi? Print. Print Ctrl P lah. Banyaknya sangat step dia. Saya pun tak faham. Nak print ni kot. Tak payah print lah, print PDF lah. Habis kertas je lah. Kan? Betul. Print dia punya source code kan. Okay, kemudian fixing error. Ni bagus lah. Ni tak apalah sikit kan. Daripada save, open semua tu nak kena ajar. Ke kamu Part 1 ke? Saya rasa bukan Part 1 pun dah pandai kan. Open, save. Sekolah ada belajar lah benda tu kan. Kan? Okay. Kalau kat sekolah, cikgu, saya tak boleh buka lah Microsoft Word. Kenapa? Dia tak ada kat desktop. Ikon kat desktop tu hilang. Ada budak pergi delete. So, dia tak boleh buka Microsoft Word. Okay, finding and fixing error, compile error. Kalau ada error, dia compile macam C++ lah. Compile nak tengok ada error ke tak ada. Kan? And then ada runtime error ataupun logic error. Logic error tu maksudnya dia boleh run. Kan? Tapi result dia tak seperti yang kita nak. Okay, Alhamdulillah habis dah. Lega. Kan? Alhamdulillah. Dah. Dandan bangun daripada tempat tidur kan. Tadi mengantuk. Dah habis ni tiba-tiba mata cerah. Terbalik. Time belajar mengantuk. Time habis kelas habis. Best kan? Okay, ada soalan? Tak ada soalan. Masih. Okay. Kalau tak ada, saya sudahi dengan nasyid Allahu Kafi. Dah. Dengan tasbih kifarah dah. Akan nasyid dah. Tidak ada soalan. Okay, thank you for your time. Jangan lupa call out lah. Baik, saya baik. Baik. Thank you sir. Terus Thank baik. you, sir. Semua semangat kan. Habis lah. Thank you, sir. Semangat. Jangan lupa download slide tu. Banyak lagi. Tunggu orang lecturer tu. Kan? Boleh sir. Ni risau sir. Alright. Alright Thank you. sir. Okay, sir. Thank you sir, thank you. Assalamualaikum. Salam. Step nak keluar tahu kan? Tak payah ajar lah.
Yang salah tu yang buat video petak tadi. Masih Nama dia sir. salah kan? Petak salah, bulat salah. Main bola pun salah ha? Okay, Assalamualaikum. Sama-sama. Rekod dulu.